saya nak bekerja, Ustaz, umur 20 saya nak kerja. Kerja saya ialah main WhatsApp dan juga WeChat dan Bigo, gaji 6,000. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kita cuba ambil satu garis hidup seorang manusia. Okey. Sini lahir. Sini 10, 20, 30, 40, 50, 60. Tuan-tuan nak mati bila? Mana nak tahu, kok orang taman selesih bercita-cita tinggi. Mana nak mati bila? Sehingga sampai ajal. Aku tahu jawapan dia yang tu. Ha, cepat. Kalau saya tanya ayanda apa semua, nampak macam mencabar orang tua-tua. Tak boleh lah tanya orang muda lah. Abang nak mati bila? Hai, tak boleh nak jawab. 70, betul? Bersedia? Dah, okay, dah. Sebab itu, saya tanya ni sebab saya cuba bawa anak-anak abang-abang yang dengan kakak-kakak yang ada depan saya. Hampa adalah a grown up man, a grown up woman. So you have to think like a grown up. Hari ni dunia dalam bentuk pendidikan, orang bagi otak macam hampa supaya jadi budak-budak. Hampa bukan budak-budak. Umur 18, 17, 15 zaman dulu sudah ada anak 3-4. Dah tanyalah nenek hampa. You are a grown up person. Sebab itu kalau orang lelaki umur 17, jangan kata 17, 15 tahun berzina dengan perempuan, perempuan tu boleh mengandung. Because you are a grown up person. You have to treat your mind, you have to treat cara berfikir like a grown up person. Sebab tu saya bawa tajuk ni. Tengok ni elok. Sebab itu ramai orang, ada pepatah mengatakan, ramai, bukan ramai lah, semua orang nak masuk syurga. Tapi sayang, tak semua orang nak mati. Sedangkan mati adalah pintu untuk masuk syurga. Orang hidup tak boleh masuk syurga. Selagi saya hidup, saya tak boleh masuk syurga. Saya nak masuk syurga, saya kena mati. Nampak pemikiran kita di dilute, bahasa Inggeris dia, di dilute. Depa cairkan otak kita yang dah pekat, mak bapak kita tanam kepada kita dulu, kita semua. Bahawa kita hidup mesti hidup dalam keadaan berjuang. Hidup mesti kena semangat. Harimau mati meninggalkan belang. Manusia mati meninggalkan nama. Tulang empat kerat ini biar berputih mata, jangan berputih tulang. Itu semua kata-kata orang-orang lama untuk membina kita supaya kita berfikiran jauh. Sebab itu dalam istilah bahasa Melayu, dia ada bijak sana. Dia tak mau kita bijak di sini. Kita nak bijak di negara sana. Nama dia negara akhirat. Orang tua-tua ajak kita. So, tengok saya elok-elok. Sebab itu kata-kata pepatah mengatakan, ramai semua orang nak masuk syurga. Tapi sayang, tak semua orang boleh bincang tajuk mati. Sedangkan mati adalah pintu untuk nak sampai syurga. So, a grown up man. Think like a grown up man. Sebab saya akan layan kamu macam orang dewasa. Jangan takut. Saya akan terima pendapat kamu, cadangan kamu. Sama macam kakak. Think like a grown up woman. Fikir macam orang dewasa. Sebab otak, oh, macam apa? Otak yang sangat mahal. Okay, tengok lagi sekali. So, sekali lagi tanya. Kok mungkin dah ada jawapan. Nak mati bila? Ada yang nak kata 63? Begitu soleh. Nabi kata umat aku umur dia 60 sampai 70. So kita ambil maksimum 70, boleh? Setuju? Abang okey? Nampak macam okey? Okey? Kena nampak macam terlalu awal? Umur 70 rasa nak kahwin lagi? Okey. Lahir, mati. Tengok elok-elok. Sekarang kalau saya ambil contoh yang ada di sini, umur kita di sini, bukan kita, kamu. 15 dan 17. So, ni umur. Ini garisan kita. Saya 34 di sini. Dengar elok-elok.
Kalau saya tanya kepada abang-abang secara basic dulu, abang-abang jawab, okay? Simple question, a very good question, simple question. Umur berapa nak kahwin? Kalau yang ni tak boleh jawab juga, memang jahanam juga. Berapa? Berapa? Esok lusa? Ni, ketang SBM BMR pun tak habis lagi nak kahwin esok lusa. Ha, cepat, tak? Dekat. Bila nak kahwin? Amboi, sunnah Rasul sangat. Hampa wali lebih daripada orang tua-tua yang ada kat sini. Ha, cepat. Umur apa? 25, betul? Tak ada masalah. 25, itu pilihan hamba. Hak tu macam tak ada harapan dia tu. Aku rasa aku lambat lagi pun. 25 boleh ya? Kahwin. Tengok. Tengok. So, saya highlightkan beberapa titik supaya semua orang nampak. Okey. Abang, kakak, semua yang ada. Okey. Ingat kita ada senior. Saya selalu abang. Kita ada orang terdahulu daripada kita sebab kita diajar dalam Quran, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ya Allah, tolong ampunkan dosa orang-orang yang terdahulu daripada kami, yang lebih tua dan awal daripada kami masuk Islam, supaya ampunkan dosa mereka. So, sebab tu saya sentiasa beritahu, kamu ada sepupu, kamu ada adik-beradik, tengok yang saya cerita, hitung. Jangan kata, oh, tak jadi ikut kat aku. No. Tengok, hitung. Tengok lain, no? Sekarang ini kita nak sampai kepada usia kahwin. Ini berapa tahun? 25, 15, 10. Kalau 17, 8. Betul ya? Betul. Tahun ya? Years. Okay. Tengok lain, no? Oh, dia kena pakai marker merah baru nampak sikit. Tak tahu boleh ke tak marker merah, nampak tak? Ah, nice one. Okay, tengok. Sini 10 atau 8 tahun. Ni. Kalau kata kahwin umur 25, mati 70. Berapa tahun? 45, betul? 45, betul? Betul ya? So, graf kat sini 45. Okay, tengok saya. Ni umur. Tengok lain tak? Abang, kakak, tuan-tuan sekalian, agak-agak kita ada saudara, kawan, senior yang dalam julat umur macam ni. Macam mana hal keadaan mereka? Sebab di sinilah waktu punting solat, solat tak jaga, syuru miss, makan belum cukup tentu, bangun tidur pun belum ada sistem, apa lagi, kerja barangkali boleh jadi ada yang kerja belum stabil sini. Sedangkan sini kita hidup seorang. Macam mana kalau di sini kita, isteri, anak-anak kita? Sini 10 tahun, ini 45 tahun. Dan hari ini kita duduk dalam istilah orang tua-tua, suruh belajar, dia main. Suruh main, dia main-main. Tak ada apa. Suruh belajar, nampak macam nak main. Bila suruh main wakil sekolah, main-main tak menang pun. Apa yang nak dibanggakan? Nak apa sebenarnya? Adakah kita nak kerja kita? Saya nak bekerja, ustaz, umur 20 saya nak kerja. Kerja saya ialah main WhatsApp dan juga WeChat dan Bigo, gaji 6,000. Siapa nak bagi gang? Tokek balak pun boleh lingkup. No, itu soalan simple yang saya tanya sebab ramai orang yang kecundang dalam carta ini.
Sebab itu hari ini bila sebut Islam dan pendidikan, ada benda yang kita kena discuss. Sebab Islam bukan hanya discuss pendidikan untuk pergi sekolah belajar. No. Sebab zaman Nabi, para sahabat tak ada sekolah. Tapi mereka jadi orang yang sampai hari ini kita berjasa. Contoh, contoh, contoh. Tengok. Siapa dalam ni yang tak suka minum ayak nyok? Angkat tangan. Ayak nyok. Siapa tak suka minum? Tak reti minum lah. Angkat tangan sini. Tengok orang kulit mana tak pandai nak minum ayak nyok ni. Ha. Alhamdulillah. Dalam ni saya kira pukul rata ada lebih kurang dalam 500-600 orang yang suka minum ayak nyok. Kalau saya tanya, siapa yang biasa tanam pokok nyok? Tolong angkat tangan. Mujur orang tua-tua dulu tanam, kita hari ni boleh rasa. Kalau ikut perangai kita, haram generasi depan tak boleh nak rasa. Ha. Nampak? Mujur orang tua-tua fikir ke kita. Mereka tanam pokok kelapa, kurang-kurang kita boleh minum ayak nyok. Kalau ikut dengan kita punya hobi hari ni, kita seronok, kita rasa inilah dunia dia. Lambat laun kira, cucu kita tak boleh minum ayak nyok lah. So sekarang kita sampai kepada satu titik. Nanti dulu, titik dia ialah kita ni habis pukul berapa? Titik, kita dah sampai kepada satu episod yang mana semua yang ada dalam ni, maaf kan, selepas saya tunjuk depan ni, saya yakin, terima kasih kepada Qadi Kulim yang ajak saya benda ni, so kurang-kurang hasil daripada yang ni, saya yakin ramai orang yang akan rasa, apa aku nak kena buat lah ni, tang mana aku nak mula. Baik.